Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan berkongsi cara untuk mengingati arkanu al-i'arad dan arkanu wasiat dengan mudah. Okey, arkanu al-i'arad dan arkanu wasiat mempunyai 4 rukun. Dan salah satunya mempunyai rukun yang sama. Kita pergi kepada arkanu al-i'arad. Okey, arkanu al-i'arad. Nampak tak di situ saya ada menandakan pada huruf ain, iaitu rukun-rukun al-i'arad mesti mempunyai huruf ain. Pertama, al-mu'ir, iaitu pemberi pinjaman. Kedua, al-musta'ir, peminjam. Dan ketiga, al-musti'ar, barang yang dipinjam. Okey. Arkanul wasiat pula, tengok saya dia tandakan pada huruf sad, iaitu rukun-rukunnya mesti mempunyai huruf sad. Pertama, al-mausi, pemberi wasiat. Kedua, al-mausolahu, penerima wasiat. Ketiga, al-mausobihi, perkara yang diwasiatkan. Rukun yang sama adalah as-sighah, iaitu ijab dan kabul. Tetapi terdapat perbezaan, iaitu pada huruf ghain. Sepatutnya ain kan? Tetapi persamaan ini juga mempunyai perbezaan, iaitu ghain. Sekian daripada saya.